Ni pura son buat no, pura na. Papa, pura kan aku ni, ni cuma cinta kita. Masa dia, si bisu ese awin, kau nak dan dila dan eh nak cinta tu. 2004, ahin, si bisu ini ese. Jangan dia si dia cun. Out-on-tant-tout-gant-té. Malaysia-in, Fio-chi-pi-sa-tang. Chien-e-ma-ne-pe-te-ro-ma, Mi-chere-e-in, Tout-a-tant-fo-tri. Tri-fo-an-ra-e, Fo-fe-se-n-pi-ta. Hi-an-pi-ta-me-te-gant-to-la, Po-ga-tant-le-mon-pi-ga. Hi-si-bi, Si-u-se-tant-fo-na-e. Kam-re-to-ta-hi, Do-si. Te-gant-te-ta. Si bisuai si, agen tu degi tu. Lepas tu macam apa kau nak kah? Jual sana, kumkah dah kau tu nama. Kamu orang hai, tu kumhi, tu tanjong, hello kumurucung, kima long longhi, orang kusai, state department. Lepas tu macam apa kau mak? Agar apa ni kesi? Tu tu ada tua bin, solat tu, tu kira bawa, ada apa jadi? Kalau tu berhati cinta tu, cuaca, tua, Malaysia biasa dong selogin, ida mina dong, kan tapi nak lah, dia tak pergi tiga hari. Alam ko cungin, fujil kami, sesi departemen ka, siapa si aminin, tongkat itu na dia, buat pemegang tani, April, dikunjung, dikunjungi, di siap, fujil kau ma, dekat tanlah, mana nak? Amerika kan tinggal di nama longin, kema longin, kata kami atau tuh kan? Kute song santi bantuin, nafangka, kefangmi, kamu tahu jadi kan? Malaysia nama tongtami ki, nintu dia kan tong kule tong sri kamu tahu? Tongtami cuma apa? CSO nanti, Chin, Rezunian, Zak, Kumcher, Ding. Tonga, kamu. Kemudian dia tonga, tonga kamu lagi mana? Si Ezoi sekarang ni papa tu, mereka dah tiga hari tu pun terasa. Hidup kami ini, kerja tu kau mau, kerja tu kau lo, si bisi, kerja tu kamu si. Kemudian dia Malaysia kini, kemudian dia tonga lain, mereka mana? Chin Malaysia mesti Chinong selalu. Chini Bangladesh, Chini India, Chini Burma, jadi dah mereka tak kau lah dimikir. Kalau tuan tuan mampir kah, buat kumpul cung, long time stick, okey tak? Arah, long time kita buat tu ya deh, andra. Jadi kan tua, long time ini lewat kembali tidak ada misteri semua kita semua. Kalau semua kah? Siusia saya akan pergi lah ini ha. Angkat dua, satu kantan ini, Thailand sana, mesti ni semua lepas kantan. Budget tinggal sesuai. Semasa nak buat apa tu gini, ini semua lepas kantan ni nak ini, umpam ni, keman ni, kecompol lah, kira kecompol lah. Tapi loh, tapi nung, kira kan ini ha. Kamu ni kecompol mana tu, nung bukulai kamu siapa? Kakak, fakir fakir kan tol makan. Thailand sama, rentan kan bani. Beliau ramah, tingtong ni in beli kan jom. Opu ku, ingat sah. Jero kan opu hi, hendu kifas kau. Semasa lo, jom kita tengah makan. Kifas jami ka, hee, dalam naik. Buda bata, tengah nak. Intu milyan tari. Intu minta minikan, dia ikan dia lupa, dia nggak sampai sampai kau, tengki, kanu, kah mas kah, di sini meeting akan, ting, terpongi, dia sampai tinga, kaisa, kebocoran, alkohol, alkaca, ganca, kalau sesajin, alkohol, alkaca, anu kau nama, kumkara, tu kumkara cung, kongsong tu tonglet, diin, jauh kedua lemah.
Gara-gara
그래도 그래서 세라 이제 세라 세라 여러분 보니까 fear no 저것은 들어가겠죠 그래서 네 조절 나온다 지미 푸니 통성을 통화하고 그래서 가 눈대가 좋아 대가보다 시비스에서 약간 미니 통불이 없어 Chimbeptis Association of America Tian Wei Lam Tan Nobo Tin Tongi Hong Sve Badong Jota America Toda Tongi Chin Teka Konta Aza Mata Ro Vele Tongi Chin Teka Teko Nama Betty Ho Rice Ramza Ramza Tifri Afo Mi Let me realize to remember the shop. I got home down. So like that, Europe in Nicotia. Europe now, Turkey. Is it the Kua? We must have a lie. So let's have some fun. 2015, back home. But let's be at it. Let me see. South America, Dubai Kua. Kau dengan si, lalu kita akan kejarkan cundu minju. Lalu kita akan taiku. Jadi siar, cinta kita tidak ini. Sibisya sini, kro kan tinggi ke kampungnya. Kro ini hei kita tahu tak? Tuh tak, kan cimi pun ini. Boleh kita tekan nak hal eh, lalu kita dong. Kau ni akan lap, lap kunjung. Number one, ABC, jadi ni, zat kat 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 dia.